please. Aku akan bantai semuanya, aku janji, aku janji, aku janji, aku janji. Saya Ahmad Fuad akan berjanji akan membantai mereka semua. Yeah boy. Yeah boy. Dah ikrar dah tu. Kalau tengok je ni. Kalau tengok ni. Kalau internet tak ada spike, tak ada lag. It's over. It's over. Takkan tak kenal kan? It's real dark clang macam mana. Aku libas-libas mereka ni. Aku bantai mereka ni. Dia kena pakai wifi pada data. Macam mana tu pakai wifi data tu? Esme lawan Dairot. Bawa Dairot tu jumpa saya. Bawa. Cepat. Bawa dia jumpa saya. Bawa. Bawa. Jangan takut. Tapi daripada draft pick diorang ni memang chain stun eh. Seram juga eh. Tapi tidak mengapa. Pernah ke korang tengok saya kalah pakai Esmeralda? Tak pernah kan? Mungkin jarang kan? Mungkin korang memang tak pernah nampak lah. It's over. It's over. Ya Allah, dia pergi tolak. Ni ni marksman je ni. Nah, dia ada flicker lagi. Nice fight, nice fight. Red buff kena curi. Diorang mati 4. Kita tak mati langsung. Profit. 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 Oi, boleh main ni, boleh main lagi ni. Saya rasa dah, dapat rasa dah ni. Hilang lah lag ni. Pun saya salah pakai. Saya pakai wifi jiran tadi padahal lag. Balas RM10 jangan kedekut sangat. Dekat-dekat lah sikit. RM10. Ini bukan Asia Boy, tapi Mosh Boy. Datang dekat sikit, datang dekat sikit. Tak dekat tu. Baik. Bisa main team ku. Ya, kadang-kadang ente. Kadang-kadang double kill. Ya, ente kadang-kadang ente. Ente. Kau pun sama jangan kat aku doh. Lari dulu, baru kamu. Okey, dah angkat kufra seorang. Belakang. Ya, kadang-kadang ente. Kejar yuk! Jangan bagi muka! Ya, kadang-kadang anti dilibas-libas! Woo! Jangan bagi saya main janda ni eh. Memang garang. Internet dah stabil eh. Saya dah... Mood saya terus... Ih, tadi macam ni... Lepas tu terus eh. Mood saya dah stabil eh. Okay, ada rasa spike juga. Ada rasa spike juga. Dia macam dengar saya tengah happy. Belakang kau, Xavier! Xavier! Oh, terkejut dia. Kita pukang dia lari. Xavier, belakang kau, Xavier! Xavier masuk, Xavier.
Xavier masuk, Xavier. Kau sprint, aku pun sprint. Xavier masuk, Xavier. Allahu Akbar, Subhanallah, Alhamdulillah, Wala ilaha illallah. Kerasnya saya, Allah. Baru nak belagak, baru nak belagak. Rupanya mampu juga gitu. Jangan angkat lah, please lah. Lepas lepas sikit lah. Nice. Jangan angkat, jangan angkat, jangan angkat. Bisa main aku, Fra. Brody ni boleh mati. Kalau dia salah jalan, dia mati. Naik pula aku. Makan kau ni. Lights there. Let's go. Kita lihat, kita lihat ada gerabak tu. Pecah tau kita. Ya Allah, apa hal kau dulu. Okay. Inilah masanya untuk saya menyelah. Let's go boys. Ha! Tidur lah kau. Haha, kau nak gimana? Kau nak gimana? Kau nak gimana? Kau nak tadi gimana? Kau nak? Tak ada, dia tak boleh guna aku, serius. Bantai, setakat Brody ni. Gua geli-gelikan aja. Awang lucu ke Brody ya? Awang lucu. Allahu Akbar. Tak lucu Brody, tak lucu. Bunuh dia. Ini bukan kawan aku. Nice. Tapi tak boleh buat apalah. Recall dululah. Woo! Начать заново и изменить будущее. Атакуйте лорда. Jangan fight dah. Ya Allah. Атакуйте лорда. Вражеская серия убийств. Okey. Ini bahaya. Ha, lo nak keluar dulu. Creep banyak. Okey, tak. Biar creep tu kumpul kat situ ramai-ramai. Mari kita chop bush. 15 saat saya akan mengganas lagi. 15 saat. Bagi saya masa sikit. Bagi aku masa. Masa. Yo, cantiknya. Macam MPL. Macam MPL teamfight ini. Nampaknya Brody dah lapor mati. Esmeralda pukul lagi. Esmeralda sakit. Esmeralda tembak-menembak. Oh, apa benda lag ni? Oh, Marshall. Menang terus. Let's go. Dialog dah. And. Iiiiih, apa spike-spike ni lagi datang kat aku? Saya dah cakap dah kalau saya main Esme ni kan. Jangan sampai saya main Esmeralda. Woo! 3 huruf, bye. 3 huruf. Macam teamfight MPL tu tadi tu. Siao! Leng-leng oh! Yow, Liang!
Ah.